Macam nak bagi takut orang takut lah kena gang. Dia ni serius lah. Okay, bye bye. Cepat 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 cepat. You're gonna die, Mal. Sakitnya. Oh, aku mati. Aku kena ngeri lagi. Sakit lah. Okay, kita punya mid dapat kill. Okay. Boleh ni? Hey. Ha? Nanti, nanti, nanti. Cantik. Next, next. Boleh ni. Aku nak stack ni. Allahabar. Hilang terus, man. Oh, sakit dia. Wah, hardcore sikit ni. Allah! Oh, cah, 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 cah. Kena race dengan ni juga. Hmm, free, free. Oh, ni apa pula ni? Go, boleh, boleh, boleh. Cantik, Q dia. Boleh tak? Oh, Allah, Allah. Eh, tak sampai ya. Oh, tak sampai ya. Allah, Allah. Oh, sebaik. Aku dah klik tu tadi. Klik weh. Macam boleh eh. Ni apa pula hantar aku ke bawah kan? Oh, kena tapi tak ada apa-apa. Ada ke bawah, ada apa-apa kan? Nak stack? Tak ada, aku nak ni. Boleh macam emang. Nice. Macam dulu. Macam budak ni, pandu stick dengan cerita. Aku nak ambil emang tahu ke. Oh, cuba, cuba. Tak ada, tak ada. Aku nak apa. Tak kena. Oh, itu bal. Mereka? Kau menggoda aku. Tak tahu. No! No! Mati. Cantik. Oh, dapat. Lah, dia nak ada punya poin. Sini nak. Sini nak berdari-dari. Oh, ada mat. Tengok lah, kill, kill dia. Allah Akbar. Ya Allah. Tu, tu, tu boleh. Dia meletak lah, Mak. Boleh. Ya, naik. Apa lagi? Haa, tu dah. Boleh, boleh, boleh. Tu lah. Mati dah tu. Tak mana, oh, pandai dia. Dia sangat-sangat bijak. Eh, eh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, what did, weh? Kau tengok. Oh. Alamak. Kau tak tetek kau semua tu. Tak ada terima. Masuk! Haa. Ya. Hai, aku dah buka food kot. Aku sakit ni. Aku buka food pun sakit ni. Hajar. Putra sekejap. Cut and run. Oh, cantik. Oh. Okay. Fazrul buat kena. Why are you there, Fazrul? Say, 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 say. Cepat, cepat. Cepat, cepat. Mati tu. Tapi sayang lah, sayang lah. Kalau chat dah, kalau chat. Kalau jangan ada chat tu lah. Oh, tepat. Oh, ya, kita ada. Cantik, cantik. Oh. Oh.
pun It's not cantik. That is huge, bro. Siapa lah? Hutang hati Allah. Oh my god. Wah, aku sakit dah rugi. Fuck. Tembak lah power stone. Unwente. Kenapa kamu tidak jawab unwente? Sabar lah. Astagfirullah. Ah, yang mati aku dah, say. Yang mati aku dah, say. Kenapa enggak power shot ya? Need killing. What the fuck is this, bro? Whoa. Eh, macam boleh lah dia ni. Asyik tak ni. Alamak, kejap ni. Boleh. Ya Allah, aku nak buat. Lain. Boleh ni, double. Bismillah. Oh, that's good. Allah, maaf aku tak buka PKB lagi. Ya Allah. Itu aku tak sempat reject tu. Pulak M kau ada blackmail. Eh salah apa? Oh hampir. Okay. Saya dah dua kali eh. Dah buka GB. Tolong mati. Dia ada ni tu. Bunuhlah diri. Dia bijak, dia bijak. Eh, bagi mati tu. Haa, cantik. Eh, Zerul. Oh, masih baik, Zerul. Okay, spirit datang kat kau, Zerul. I am the great Usopp warrior. Kau tengok. Dia dah ni. Axe go. Okay, Adi, saya tak tahu kenapa aku tak betul loh sejak beli begini.